Yang itu telah diumumkan oleh Perdana Menteri hari itu semasa lawatan beliau ke Biri. Itu telah pun diumumkan dan disusuli dengan perbincangan arahan beliau dalam mesyuarat jemaah menteri. Dan dengan keputusan daripada Yang Maha Berhormat Perdana Menteri, maka Kementerian Pengangkutan akan buatlah apa yang sepatutnya. Kita akan mulakan prosesnya untuk mempercepatkan projek ini. So akan dipertingkatkan daripada apa yang sekarang. Apa yang saya tahu ialah kapasiti itu akan meningkat ke lebih kurang 4 juta. Aerobridge akan tambah daripada 3 menjadi 5. Jadi ada lebih banyak bay untuk kapal. Ada 5 aerobridge, maksudnya boleh ada 5 kapal mendarat pada satu-satu masa. Jadi kapasiti itu sudah tentu akan bertambah dan fasiliti dan juga kemudahan akan bertambah. Jadi apabila kita tambah kapasiti lapangan terbang dan kapasiti ada, mereka nak terbang, ada slot, boleh pohon, dan sudah tentu kita akan fasiliti.